Hai, salam sejahtera, salam ceria semua. Kita berjumpa lagi dalam tuition online matematik untuk dibincangkan soalan matematik di peringkat tahun 4, tahun 5, tahun 6 khususnya. Dan ada juga soalan-soalan yang sesuai digunakan di peringkat seawal darjah 2, darjah 3. Dan jangan lupa di akhir video nanti untuk klik subscribe untuk anda mendapatkan video-video yang terkini. Klik like dan klik share, kita kongsikan. Okey, hari ini kita akan bincangkan satu soalan. Okey, soalannya seperti yang tertera di skrin. Okey, dikata apa soalan dia? Nyatakan sifar perpuluhan sifar 9 sebagai peratus. Okey, maksud dia nak tukarkan sifar perpuluhan sifar 9 ni, dia nak tukarkan kepada bentuk peratus. Okey, dalam apa-apa saja soalan yang berkaitan dengan pertukaran unit, pertukaran daripada perpuluhan nak tukar kepada peratus, maksud dia sifar perpuluhan sifar 9 kita akan darabkan dengan 100. Okey, alright. Jadi maksud dia dalam soalan ni dia nak tukarkan kepada peratus, kita darabkan dengan 100. Okey, jadi macam mana kita nak darab? Okey, kita tengok ni nombor 100 dia ada dua sifar. Okey, jadi dalam sifar perpuluhan sifar 9 ada dua sifar di sini. Bila didarab, maksud dia kita kena gerakkan titik perpuluhan ni ke sebelah kanan. Okey, jadi kita gerakkan berapa? Kita akan 2. Okey, gerakkan 2, 1, 2. Okey, titik perpuluhan dekat sini lah. Okey, jadi kita akan dapat jawapan. Kita ambil saja nombor 9 ni, sebab titik perpuluhan dekat sini dia sebenarnya 9 perpuluhan sifar, tapi sifar dekat sini tak ada nilai. Okey, kita ambil 9 dan tanda peratus ni kita buat, kita letakkan, dan kita akan dapat jawapan 9%. Okey, 9%. Okey, ini adalah jawapan dia A. Okey, dan dalam tajuk perpuluhan juga, apa yang kita kena faham ialah ya, ini adalah per 10, ini adalah per 100. Jadi kalau dalam konsep ataupun dalam kita menukarkan sifar perpuluhan sifar 9, maksud dia 9 ini adalah 9%, ataupun 9%. Okey, itu cara kaedah penyelesaian dia. Apa-apa nombor yang hendak ditukarkan kepada peratus, darabkan dengan 100. Okey. Okey, sekian saja perkongsian untuk hari ini. Jangan lupa untuk klik subscribe, tekan butang subscribe, tekan butang share, tekan butang like. Dan jika ada apa-apa pertanyaan, persoalan dan sebagainya, boleh hubungi saya di nombor yang tertera. Boleh cari saya di Facebook Syafiq Nordin ataupun di page Tuition Mathematic. Dan video-video yang diupload di YouTube ni boleh ditonton dengan cara mencari Tuition Mathematic video yang keberapa, darjah 456. Kita dah masuk pada video yang ke-435. Okay, jadi boleh cari daripada video yang pertama sampai sekarang, dan boleh buat ulang kaji daripada situ. Dan link-linknya disediakan di tuitionm3.blogspot.com dan juga di Facebook. Okey, sekian saja. Terima kasih.